Mari lihat dan dengar. Sulalatus Salatin bab 2 kisah bermula di Bukit Siguntang. Setiap dinasti yang hebat kan ada kisah asal usulnya dan bagi kesultanan-kesultanan Melayu semuanya bermula di puncak sebuah bukit yang dianggap sakti. Pernah tak anda terfikir dari mana datangnya raja-raja ni? Macam mana satu keluarga tu boleh dianggap layak untuk memerintah? Nah, kalau kita tengok sejarah Kesultanan Melayu, jawapannya ada dalam satu legenda yang sangat agung. Dan yang menariknya, ia tak bermula di istana yang megah, tapi di atas sebuah bukit. Ayat ni, inilah permulaan kitab Sulalatus Salatin atau yang kita lebih kenali sebagai sejarah Melayu. Dengan ayat pembuka yang epik ni, kita seolah-olah ditarik kembali ke zaman dahulu, ke sebuah negeri di tanah Andalas atau Sumatera yang bernama Palembang. Jadi, tumpuan cerita kita kali ini bukanlah istana yang gah tau, tapi sebuah bukit yang nampak biasa-biasa je. Namanya Bukit Siguntang. Cuba bayangkan, di kaki bukit ni tinggallah dua orang balu. Namanya Wan Empuk dan Wan Malini. Hari-hari mereka, kerja mereka hanyalah mengusahakan huma atau sawah padi yang luas. Apa yang mereka tak tahu, sawah padi itulah yang bakal menjadi saksi satu peristiwa luar biasa yang akan mengubah sejarah rantau ini selamanya. Okey, sekarang jom kita tinggalkan sekejap dunia Wan Empuk dan Wan Malini. Kita beralih pula ke alam kayangan di mana ada tiga orang putera raja yang tengah bersiap sedia untuk turun ke bumi. Inilah dia tiga wira utama kita. Yang sulung Nila Pahlawan, yang tengah Krishna Pandita dan yang bongsu Nila Utama. Tapi jangan salah sangka, mereka ni bukan calang-calang putera. Keturunan mereka, wow, bersambung dengan nama-nama besar dalam sejarah dunia. Salah silah inilah kunci segalanya. Mereka dikatakan berketurunan daripada tokoh-tokoh hebat seperti Iskandar Zulkarnain, Nabi Sulaiman dan juga Raja Nusyirwan yang adil. Jadi, ini bukan sekadar senarai nama nenek moyang ya. Ini adalah satu pengisytiharan hak suci mereka untuk memerintah. Jadi, dengan restu ninda mereka, ketiga-tiga putera ni pun menaiki seekor lembu putih yang sakti dan turunlah mereka dari alam kayangan. Destinasi mereka, tepat di puncak Bukit Siguntang dan mereka tiba waktu tengah malam buta. Kembali kepada Wan Empuk dan Wan Malini. Dari pondok mereka yang kecil tu, tiba-tiba mereka nampak satu cahaya yang sangat terang dekat puncak bukit. Terang benderang macam matahari terbit waktu tengah malam. Mestilah mereka tertanya-tanya, cahaya apa tu? Tapi mereka jadi takut. Dalam fikiran mereka, mungkin itu gemala naga, batu permata sakti milik seekor naga gergasi. Dan dalam kepercayaan orang dulu-dulu, kacau naga ni memang cari nahas. Jadi jalan paling selamat mereka diamkan saja dan tunggu sampai esok pagi. Esok paginya, bila matahari dah naik, rasa ingin tahu tu dah tak boleh tahan lagi. Dua orang balu ni pun pergilah siasat punca cahaya semalam. Dan apa yang mereka jumpa, memang langsung tak masuk akal. Bayangkan, seluruh huma padi mereka berubah sekelip mata. Padi yang sepatutnya masak tu sekarang berbuahkan emas. Daun-daunnya pula jadi perak dan batang-batangnya bertukar jadi suasa, campuran emas dan tembaga. Ini memang satu keajaiban yang tak boleh disangka lagi dan keajaiban tu tak berhenti kat sawah je semakin mereka mendaki bukit tu mereka perasan tanah bukit tu sendiri dah bertukar warna berkilau-kilauan macam emas bila kena cahaya matahari pagi Akhirnya sampai juga mereka di puncak dan di situlah mereka nampak punca segala-galanya. Ada tiga orang pemuda yang sangat kacak, lengkap dengan pakaian diraja penuh permata, tengah duduk di atas lembu putih yang sama yang sekarang ni nampak macam diperbuat daripada perak pula. Mestilah mereka terkejut, terpegun, keliru, semua ada. Wan Empuk dan Wan Malini pun beranikan diri bertanya. Tuan Hamba ni anak jin ke, peri ke atau dewa-dewi? Siapa sebenarnya Tuan Hamba semua ni? Yelah, mana pernah ada orang datang ke tempat terpencil macam tu? Yang sulung, Nila Pahlawan menjawab dengan tenang. Dia kata, kami bukan jin atau peri, kami ni manusia, keturunan Iskandar Zulkarnain. Dan sebagai bukti, dia tunjuk mahkota di kepala, senjata suci di pinggang dan paling penting sekali, dia tunjuk keajaiban sekeliling mereka, Tanah yang jadi emas ni lah bukti ketibaan kami. Anda bayangkanlah, berita sehebat ni mestilah tersebar cepat macam api. Cerita pasal keajaiban Bukit Siguntang dengan tiga putera sakti ni sampai ke seluruh Palembang dan akhirnya, sampailah ke telinga pemerintah tempatan iaitu Demang Lebar Daun. Demang lebah daun ni, lepas ditengok sendiri semua keajaiban tu, dia terus yakin. Dia terus iktiraf yang mereka ni memang keturunan yang suci. Jadi dia pun jemputlah ketiga-tiga putera ni ke Pak Limbang. Dan inilah detik bersejarahnya, satu peralihan kuasa yang aman daripada pemerintah tempatan kepada satu dinasti baru yang datangnya dari kayangan. Tapi cerita tak habis kat situ, ada satu lagi keajaiban. Lembu putih yang sakti tu tiba-tiba memuntahkan buih. Dan dari dalam buih tu muncul seorang lelaki dah siap berpakaian lengkap. Lelaki ini terus berdiri dan lafazkan ciri macam satu pengisytiharan kedaulatan diraja. Lelaki misteri ini kemudiannya diberi gelaran Batala yang maknanya pembaca semboyan diraja dan menurut legenda inilah asal usul jawatan bentara dalam istana Melayu. Satu lagi tradisi yang lahir dari peristiwa-peristiwa ajaib di Bukit Siguntang. Jadi, berbalik kepada soalan kita tadi, kisah Bukit Siguntang ni lebih dari sekadar cerita dongeng kan? Ia adalah mitos pengasasan, a founding myth yang mengesahkan hak ilahi atau divine right to rule untuk dinasti Melayu. Ia menjawab soalan, dari mana datangnya raja-raja? Dan jawapannya, mengikut tradisi ini, sangat jelas. Raja-raja ni bukan dipilih, tapi mereka diturunkan dari kayangan. Semoga bermanfaat.